Hai, bertemu kita kali ni. Hari ni saya nak tunjuk macam mana kita nak buat extension ataupun pemasangan wire untuk elektrik di rumah. Okay, so apa yang kita ada di sini ialah ini panggil plug dua gang, ni single gang. Kita ada cutter, kita ada test pan, ada pemutar skru, plug, multimeter. Ini canggih ni, ni untuk kita potong wire. Then ni tip, tip hitam. Okay, untuk permulaan ni saya kenalkan dulu, terdapat berbagai wire yang ada di pasaran. Salah satunya wire yang telah dikombine macam ni. Terdapat tiga color. Kalau kita tengok, dia ada warna hijau, warna coklat, warna biru. So setiap color ni mewakili bidang masing-masing lah. So saya akan tunjuk lebih jelas macam mana kita nak buat pasang wire ni. Harap tengok dengan teliti ya, pasal sekiranya salah pasang akan berlakunya apa panggil short circuit dalam litar rumah masing-masing. Okey. Okey, di sini saya ada beberapa sampel wire. Inilah wire yang telah combine, okey. Dijual di pasaran. Perlu hati-hati semasa membeli wire ya. Terdapat wire yang dijual dengan murah, tetapi kena perlu faham lah kegunaan dia. Contoh dia wire ni, kalau kita tengok dia punya dawai di dalamnya tidaklah terlampau banyak. Maknanya ni ialah wire yang murah, dan kegunaannya biasanya untuk kegunaan biasa, tidak boleh digunakan untuk menggunakan peralatan yang besar. Okey, yang ni ialah yang agak mahal sikit. So dia punya wire agak tebal dan banyak, dan yang ni boleh digunakan untuk benda-benda yang agak berat sikit. So, dan ni ialah wire yang biasanya digunakan di rumah-rumah yang terdapat di dalam dinding. Okey, kalau kita tengok dia ni tebal. Dia juga mempunyai dua jenis. Satu ialah untuk wire lampu. Inilah guna untuk plug. So kalau tengok dia, untuk plug dia banyak eh. Kalau untuk lampu biasanya ada tiga atau empat lah. So okey. Ni plug dua gang. Okey, sebelum tu saya nak terangkan sedikit berkenaan color ya. Color yang digunakan untuk memahami apa maksud setiap color ni. Kalau kita tengok ni, ada warna kuning, ada line hijau, ni lah wire bumi. Ini warna coklat, ialah panggil live wire. And then warna biru ialah neutral wire. Okey. Kalau ni pula, kita tengok hijau sama dengan tadi tu, ialah wire bumi atau earth. Hitam ni ialah wire wire hidup atau live wire. Ia bersamaan dengan warna coklat ni. And then warna biru inilah warna neutral, dia sama colour lah. Okay, so benda ni semua terdapat di pasaran. Inilah plug dua gang. Plug dua gang ni di belakang ni, kalau kita tengok terdapatnya simbol atau tulisan untuk memudahkan pemasangan. Kalau kita tengok sini, ada tanda apa, wire bumi. Itu tanda dia ada macam ni lah. And then N maksud dia neutral lah, wire neutral. Dan live ialah wire live, wire hidup ya. Itu sama juga dengan yang single gang ni. Kita tengok ni ada live, wire bumi, and then ni neutral. Okay, saya tunjukkan cara pemasangan plug ni. Dan bagaimanakah kita nak loop ya? Loop, kadang kita tengok extension, konsep macam mana nak kita kasih loop dia supaya boleh ditambah untuk berbagai banyak plug.
Okey, cara pemasangan plug ni ialah mula-mula kita potong semua kabel-kabel ni atau wire ni seperti begini. Kita dah potong tadi siap-siap. And then ambil pelayar, kita kasih dia ikat lah, lebih cantik. Okay. Okay. And then okay. Seperti yang saya bagi tahu tadi, warna hijau ialah wire bumi, biru ialah wire natural, dan hitam ni lah wire live wire. Okey. So kita mulakan dengan wire bumi dulu. So kita tengok di sini ada lambang wire bumi. Kemudian kita masukkan, then kita screw. Ikat dia. And then ni ialah live wire. So kita masuk pada, di sini ada tulis L, ya, yeah, ada simbol L. So live wire. Ikat ketat-ketat. Okay, biru ialah wire neutral. So kalau kita tengok dekat sini ada N. So N. So kita masukkan. Beginilah juga penyambungan di dalam semua plug point di dalam rumah kita tu, ataupun extension yang ada di pasaran. So apa ni dah siap, kita buat penyambungan. Dan kalau di rumah tu dah kira boleh digunakan lah. Tapi perlu diingatkan ya, untuk membuat kerja-kerja elektrik ni, sila pastikan kalau tak tak pandai sangat tu ataupun tak berani, sila pastikan switch di DB tu di off dulu, supaya tak ada berlaku kemalangan yang tak dijangka. Okey. Okey, dan sekiranya anda ingin membuat penyambungan penambahan plug point, so apa yang anda perlu buat ialah seperti begini. Dan kita nak jadikan dia 3 daripada 2 nak jadi 3. So apa yang kita perlu buat ialah katakanlah ini wire yang datang daripada rumah kita ataupun yang sedia ada. So pastikan ya, keselamatan dahulu, switch DB telah dimatikan, dan kita ceraikan dia begini. Okay, dan kita ambil ini semua diceraikan. This one. Yeah. Okay, dan kita sambung wire bumi dengan wire bumi. Okay. Live wire dengan live wire. Dan juga neutral wire dengan neutral wire. So
Langkah selanjutnya, ambil plug yang perlu ditambah tu dan perhatikan, baca dengan teliti ya. Ni lah wire live. Oh, yang dah tercabut, so kena repair balik. So, ni ialah live wire. So, perlu dimasukkan ke dalam live wire. Begini. Okay. Ni ialah wire neutral. Sekarang begini. Wayar bumi ni kalau dia keluar macam berpisah macam ni, maksud dia kita potong buat baru je, lebih senang. Okay. Dan terus kalau ada terlebih tu kita potonglah. Dan kita masukkan ke wayar bumi punya tempat. Dan kita screw dia atau ikat dia. Kena ikat dengan yang ketat supaya dia tak terkeluar. Okay. So, apa yang anda lihat ialah sekarang, inilah penyambungan dia. Okay. So, inilah wire yang datang daripada rumah kita atau DB. Ini warna hijau, biru dengan hitam ni. So, kita akan combine dia begini. Yeah. And then, masuk ke sini. So, dengan ini, siaplah litar kita. So, dia akan pasangkan macam ini. Okay. Sekian untuk kali ini. Kita akan berkongsi lagi pengalaman di masa hadapan. Okay.